Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar semua? Kembali lagi kita dalam siri Science is Islam, Sains adalah Islam, bersama saya Profesor Dr. Wan Muhammad Azizwan Sulaiman selaku Naib Chancellor College Nutri Antarabangsa PCOMS. Pada hari ini saya nak kongsi tentang the miracle of ants creation ataupun semut, hebatnya semut dan lemahnya laba-laba. Okey, macam biasa kita akan membaca beberapa ayat Quran. Kita tahu tentang semut ataupun dalam bahasa Arab sebut An-Namlu, ada satu surah ya, surah yang ke-27. Kita baca ayat ke-18 berkisah tentang Nabi Sulaiman alaihissalam. Hatta iza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayuhan namlu kulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junudahu wa hum la yash'urun. Cerita bagaimana kisah Nabi Sulaiman mendengar apabila melalui satu wadi namli ataupun satu lembah semut, yang mana semut tu tengah bercakap-cakap, wahai sekalian semut, masuklah ke sarang kamu masing-masing, jangan Nabi Sulaiman dan tentera yang memijak membinasakan kamu. Dan disambung dalam ayat yang ke-19 betapa Nabi Sulaiman satu nabi yang boleh mendengar pembicaraan haiwan ini. Fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Nabi Nabi Sulaiman tersenyum melihat dialog-dialog dalam semut tadi ya. Okey, kenapa saya nak ceritakan pasal semut? Sebab semut adalah merupakan satu haiwan yang penuh dengan organisation. Koloni dia boleh jadi 10,000, 20,000 macam lebah tadi juga, dan dia diketuai oleh satu queen, permaisuri dia. Dalam tu kalau ikut calculation ada lebih pada 10 quadrillion. Maknanya semut ni penuh dalam universe. Boleh katakan semua tempat ada semut. Kalau perbatas Melayu kata di mana ada gula, di situ ada semut. Kehebatan semut antara yang dari segi saintifik mengkaji betapa semut itu kecil dengan orang kata kurus kerengkeng, tapi dia boleh membawa objek ataupun memikul berat tadi lebih 50 kali daripada badan dia. Itulah kehebatan desain pada Allah SWT. Semut juga macam lebah, iaitu yang bekerja adalah jenis betina. Yang lelaki hanya bertugas untuk menjaga queen dan bersama queen supaya queen boleh bertelur, hanya untuk mating, hanya untuk mengawan. Dan kerja yang lain dibuat oleh yang female ataupun yang betina, dan mereka banyak kategori dan mereka mengikut arahan-arahan yang cukup spesifik dan cukup sistematik. Semut, orang kata semut tidak ada brain. Sebenarnya tidak. Semut ada lebih pada 250,000 brain cell yang memang sophisticated dan cukup organize dia punya perjalanan. Kalau kita tengok kan dia berjalan ikut turutan dia. Itulah kehebatan pada semut. Tuan-tuan dan puan, saya nak pergi pula pada yang kedua. Makhluk kedua diceritakan dalam Al-Quran tentang Al-Ankabut. Apa itu? Laba-laba, spider, dalam surah yang ke-29. Baik, berbeza dengan semut tadi, Al-Ankabut, kita bacakan ayat Quran sini dalam surah Al-Ankabut ni ayat 41. Masalul ladzina takhazu min dunillah awliya kama salil ankabut ittakhazat baita wa in awhanal buyuti la baitul ankabut law kanu ya'lamun. Allah SWT menceritakan pula dalam surah Al-Ankabut laba-laba ini ialah bagaimana perbandingan Allah Taala menceritakan orang-orang yang mengambil selain pada Allah sebagai dia punya tempat ketaatan ataupun pelindung-pelindung, seperti sarang laba-laba yang memang lemah. Disebut itu wa ayhanal buyut, yang serba lemah. Sarang ni adalah sarang laba-laba. Memang kita tahu sarang laba-laba dibuat macam tali ya, dan memang senang putus ya. Kita pun kalau sapu sawang pun senang kan. Dalam Al-Quran sebenarnya nak menceritakan bagaimana laba-laba tadi sebenarnya adalah satu makhluk yang Allah sebut yang sarangnya itu adalah lemah, kerana bukan sekadar sadar dan lemah. Laba-laba itu sendiri berbeza dengan semut ataupun lebah yang dia suka hidup sorang-sorang. Malah laba-laba ada satu spesies laba-laba dia nama dia red widow ataupun janda merah ya. Bahaya kan kita pasal janda red widow ni, kerana red widow tadi ialah laba-laba tadi mempunyai sikap yang dia akan attract yang jantan. Laba-laba tadi banyaknya betina, yang buat sarang tu betina kan. Kalau memang ke rumah pun lebih daripada perempuan. Jadi yang laba-laba betina ataupun red widow tadi dia invite kan untuk mating yang jantan. Bila dia dah bersama, dia membunuh jantan tadi. Oh, ini yang bahaya, janda yang membunuh, disebut red widow. Lepas pada dia bunuh, yang jantan tadi boleh dijadikan makanan pula pada anak-anak tadi. Oh, kejam kan, maksudnya dah lah dia panggil masuk ke rumah, dia bunuh dan dijadikan makanan pada anak-anak dia. Kejam kan. Dan laba-laba pula jenis duduk yang isolate, social isolation, dia tak berkawan dengan orang. Dia cukup yang kata mementingkan diri sendiri, dan dia bukan sekarang sendiri, dia ada sifat jahat dan dia boleh bunuh, dia pula menjadikan makanan. Masya Allah. Itulah cerita sedikit tentang bagaimana nak bezakan antara semut yang dia punya organisation cukup, dia punya teratur, yang ada jantan, ada betina, yang betina tu yang lebih dominan, yang membawa makanan dan sebagainya, yang punya kehebatan luar biasa dari segi strukturnya, walaupun kecil, kurus, kering, macam kerengga, tapi dia
dia boleh angkat barang-barang tu lebih 50 kali daripada badan dia. Dan berbanding labah-labah yang mementingkan diri sendiri, jahat, bunuh dan buat makanan. Dan that's why sarang dia pun dan dia punya social behavior dia pun memang teruk. Jadi Allah Ta'ala nak ceritakan dua makhluk yang Allah Ta'ala ceritakan dalam Al-Quran ini, surah Namlu dan surah Al-Ankabut. Mudah-mudahan menjadi pedoman pada kita sebagai manusia untuk kita lebih meyakini kejadian-kejadian yang Allah Ta'ala buat dalam haiwan-haiwan ini, untuk kita mengambil iktibar. Dengan itu kita boleh merapatkan diri pada Allah Ta'ala. Walaqad yassarna Quran lizikri fahal mim mudakir. Ya Allah Ta'ala menurunkan Al-Quran pada kita untuk mendekatkan diri pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Alhamdulillah, secara kesimpulannya dalam rancangan Sains is Islam, Sains adalah Islam ini adalah untuk kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, mengakui kehebatan, keagungan penciptaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam manusia, bumi, haiwan dan juga alam seluruhnya. Dan jangan lupa pada tuan-tuan dan puan, sila like, share dan subscribe dalam rancangan Dr. Wan Dr. Azli Channel. Kita jumpa lagi pada masa akan datang.